Apa yang awak dapat semasa rawatan resdung? Ada 3 step rawatan. Step 1. Buang lendir. Mengurangkan alahan resdung. Rawat migraine. Rawat batuk berpanjangan. Mengurangkan gatal-gatal mata, hidung, telinga, muka and kulit kepala. Pernafasan lebih selesa dan lancar. Mengurangkan bersin-bersin waktu pagi, petang, malam. Pulihkan diarrhea, rasa bau dengar lihat, badan lebih segar dan bertenaga. Merawat dan mengurangkan jerawat di muka badan. Membantu menghilangkan lendir, berbau nafas, berbau busuk. Bersihkan luka darah, nanah dalam kawasan rongga. Hiding. Step 2. Terapi nanti. Okey, sekarang ni kita continue untuk soalan kakak ni tadi. Kalau yang jauh, awak boleh pakai sinus fresh untuk buang lendir resdung sendiri di rumah. Cara pakai dia sangat simple, mudah macam yang awak tengok dalam video mawar ni. Bukan setakat lendir, tahap pun boleh buang sekali. Yang penting memang best gila kalau pakai. Tapi kalau awak nak lagi best, sebelum buat cara ni, banyakkan minum air suam, sop-sop panas ataupun madu lemon. Tujuan dia untuk cairkan lendir dalam saluran terlebih dahulu. Barulah lendir keluar banyak. Gitu. Hai, dah penat dah ni. Last. Semoga bermanfaat. Belumlah. Lupa nak cakap, sinus fresh ni seawal 5 tahun pun boleh pakai juga. Tapi kenalah ada yang guide. Takut kalau tersalah nanti pedih pula hidung adik tu kan. So, okeylah. Sampai sini je dulu. Korang tengok video ni sampai habis. Jangan lupa untuk tunggu Mawar next video. Mawar nak bagi dekat korang RM100 percuma sahaja. Okay? So, kalau korang berminat, jangan lupa komen, share dan juga like. Okay? Korang komen lah. Next video nanti. Pandai-pandai korang lah. Okay? So, bye-bye. Boleh? Dua ke tak? 3. Bukan tengah buat video je Kita
Full video rawatan ada. Sebelum-sebelum ni Mawar dah banyak kali sebenarnya share kaedah rawatan full service Mawar ni. But it's okay. Sebab Mawar sangatlah baik hati. 1000 kali awak tanya soalan yang sama, 2000 kali Mawar akan jawab dengan jawapan yang berbeza. So inilah video rawatan Mawar yang tidak seberapa nak cantik Mawar hadiahkan untuk awak yang bertanya. Dah orang minta, takkan nak cakap boleh? Mestilah tak boleh kan? Kalau awak rasa geli tengok video ni, mohonlah scroll laju-laju. Tak payahlah awak nak marah-marah saya cakap geli lah, tengah makan lah, tengah minum lah, baru lepas makan lah, kenyang lah. Ini dah kerja saya awak, maafkanlah saya. Terima kasih yang menonton. Okey, satu picit saja. Kemudian kita akan dah ke mana arah dah ni? Okey, basahkan. Okey, basahkan macam ni. Okey, pastikan betul-betul basah ya. Okey, betul-betul basah. Lepas tu, okey, awak masukkan yang basah tadi tu ke dalam hidung, sedalam yang boleh saja. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Awak biarkan selama 5 ke 10 minit, okey? Awak duduk sebelah, tarik nafas. Hembus sekop mulut. Okey, tarik nafas. Hembus sekop mulut. Kalau nak jatuh, awak naikkan balik. Bila kita buat rawatan macam ni, okey, nanti kahak pun akan keluar sekali tau. Caklah. Ada buat dulu. Bagi dua, sikap bagi dua, tidak naik juga tekan sama-sama sikap bagi dua, sikap bagi dua, tidak naik juga tekan kau kalau sikap bagi dua, sikap bagi dua, tidak naik juga tekan sama-sama sikap bagi dua, sikap bagi dua, tidak naik juga tekan kalau kalau kepasang. Ku cinta kamu adanya, biar gendut tidak masalah. Jangan dengarkan mereka yang tidak suka, anggap biasa saja. Ku cinta kalau ada kahak nak buang, nak ludah boleh tu. Sampai nanti tutup usia, kan ku sayangi dirimu, kan ku cintai dengan sepenuh hati. Kau gendut, pipimu tembem, ku tetap suka. Bodimu bulat, perutmu buncit, ku tetap cinta padamu.
Ku kan tetap mencari untuk membalas baikmu, untuk menjaga dirimu. Without you, aku hilang keliru. Without you, aku diam membisu. Siapalah diriku yang berdiri tanpamu. Hilang dalam diri, kota hatimu telah sepi dalam menantikan hari. Jangan pernah pergi, tolong datang. Lega. Puas hati. Punyalah susah nak bersin tadi. Baru letak terus bersin. Settle. So kita masukkan balik sebab dia nak jatuh. Awak agak-agak lah. Kalau dia rasa tak nak bersin, hembus je lah. Sedapnya. Macam ni lah tadi dekat sana. Settle. It's literally only been 2 minutes. Yuck. My nose is on fire. So just make use of the reflections in the windows, in the houses, in the cars. We'll be able to go to that little camp. Sneezing's quite a big distraction, isn't it? Yeah, such an interesting.
んで。さあ、先にします。有点。多带电吧。